Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak tunjukkan bagaimana kita boleh tarik gambar ni, 3D drawing ni, kita buat lukisan 2D macam SolidWorks dan sebagainya. Jadi kelebihan AutoCAD 2D, 3D dia boleh dalam satu file, tak perlu buat drawing baru. Jadi contoh saya nak peringkat kertas A3, ni kertas A3 saya buang saya punya model view. Okay. Saya kat sini mesti ada layout. Okay, kita boleh pilih paste. Kalau kita guna AutoCAD boleh, daripada model center pun boleh. Tapi saya gunakan model AutoCAD. Okay, contoh saya nak buat pandangan. Pandangan depan sini. Pandangan daripada sini dan atas. Serta pandangan isometrik kat sini. Okay. Okay. Cuba tengok kalau kat sini sebenarnya dia ada lukisan hidden drawing, hidden lines tu. Okay. Contoh saya nak tukar hidden line tu scale dia, kita kena LTS, line type scale. Okay. Contoh saya naikkan sebab asal-asal AutoCAD ni dibina di Amerika, jadi dia guna inci, 1 inci ke tinggi. Jadi saya gunakan scale dia. Contoh saya naikkan ni 10 kali ganda dulu. Okay. Dia dah nampak hidden line dia macam ni. Okay. Contoh sini saya nak tukar semua detail, saya boleh tekan edit view. Contoh saya buat visible line je. Okay. Enter. Dia akan jadi macam ni. Dan saya nak tukar sini saja, saya boleh edit view dia. Hidden line saya tukar shaded view. Okay. Kalau anda perhatikan lukisan zaman sekarang banyak macam ni. Sebab ramai sekarang menggunakan objek 3D, dia buat lukis 3D dan buat 2D drawing. Okey. Jadi contoh okey, saya nak tunjuk kita buat satu kerata rentas. Kerata rentas. Okey, saya delete yang ni. Saya delete ni. Saya nak buat satu kerata rentas dekat sini. Okey, saya tekan, kita boleh pilih section, saya ambil full je. Tekan objek ni seperti itu. Saya ambil di sini ke sini. Dan saya tarik ke sini. Okey. Dia akan jadi kereta rentas macam ni. Okey. Sini sebab kita tak setting apa-apa lagi, jadi saya boleh setting dekat sini. Okey. Appearance ni saya modify supaya standard dia berubah. Okey, identify arrows. Okey. Ini maksud dia kalau kita buat section, dia akan keluar section macam ni. Jadi saya tak tukar dia punya cara. Kita buat standard, ikut standard GIS. Okay. GIS standard, I dia takkan ada, O takkan ada, Q mungkin ada, tapi tak apa, kita abaikan je. Ini kalau kita banyak sangat detail A, detail B ataupun section A, section B dan satu lukisan, mungkin cukup buat sebab A sampai Z 26 tolak 1, 2, 3, 4, 5, 6, still ada 20 lagi, still boleh. Okay, tak apa, itu saya abaikan. Okay, symbol size saya nak ubah apa? First sekali ialah di sini saya nak ubah symbol size. Okay, symbol size ni maksud dia arrow kita, berapa banyak kita perlu ubah. Okay, jadi dekat sini saya nak ubah symbol size saya pada 5mm. Extension line belakang arrow tu adalah 10mm. Okay, kalau 0.48 inci tu dah kira besar, tapi kita gunakan unit tu. Jadi semasa identifier offset tu saya buat dia adalah 3mm. Okay, saya suka kat sini, saya suka end of arrow direction. Okay, lepas tu
sini saya suka ke arah towards, contemplate. Okay, saya biasa gunakan macam ni. Okay, next. Okay, tulisan ni kita boleh tukar. Okay, size saya buat pada 5. Dia 5, 7 atau 10. Yang standard je. Ubah cutting plane ke cutting plane. Saya akan show and bend. Okay, yang ni saya tukar 10. Yang ni saya tukar 5. Ini saya tukar 5. Okay, cutting plane biasanya kalau dalam JIS kita tak ada line kat tengah-tengah. Jadi saya tak payah show. Okay, next. View label. Label ni saya abaikan je. Kalau dalam bahasa Jepun, dameng AA, kita kena tukar lah. Tapi ni saya abaikan sebab tu. Tapi dalam standard kat Jepun, biasa dia akan tulis above view. Dan saya jarakkan daripada distance from view 5mm. Supaya dia ada space sikit. Dan next, apa yang saya buat ialah pada hatch. Hatching sebab saya kata tadi, ni adalah dalam inci, 1 inci hatch, 0.1 inci hatch, kita tak tahu macam mana setting dia, tapi saya naikkan dia pada 30 kali ganda. Okay, jadi saya tekan OK, saya tekan close. Okay, cuba tengok, beza tak apa yang keluar tadi. Okay, saya AA ni double click. Okay, kita panjangkan sikit supaya section A satu naik. Okay, scale 21. Okay, dia jadi macam ni. Okay, ni adalah contoh section drawing yang saya boleh buat. Okay, ini saya dah setting semua. Okay, ni kalau saya nak ubah, saya boleh ubah sebelum print. Contoh, JE number saya adalah JED. Okay, saya guna nombor 01046. Okay, kita boleh ubah satu-satu. Drawing title, cone drawing, contoh. Lepas tu, ni saya guna style kat Fuji Electric tu. Contoh ST7, kata A4 standard 7 00112. Okay, lepas tu tarikh automatic dia keluar. Scale 1 nisbah. Okay, ini saya perubah sebab saya buat 1 nisbah 2. Jadi saya tekan OK, automatic dia upgrade kat sini saya punya data. Dan apa yang saya perlu buat sekarang adalah saya tekan file, print. Okay, dia tanya saya nak plot to a single sheet. Saya tekan OK, plot a single sheet dia. Lepas tu saya tekan OK sebab saya dah setting. Okay, ni dia nak saya nak save kat mana. Okay, saya save dalam saya punya drive works. Saya letak dalam AutoCAD. Dalam code ni saya letak code A3 PDF. Saya tekan save. Okay, dia akan jadi gambar macam ni. Okay, kalau kita tengok ini saya punya student version, dia akan keluar produced by Autodesk student version. Okay, dia keluar gambar macam ni. Okay, semoga sedikit perkongsian ini akan memberikan manfaat kepada anda. Jangan lupa tekan butang subscribe untuk channel saya, membantu Samsudin. Saya akhiri, semoga memberikan manfaat. Saya akhiri tutorial ini dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.